Tepuklah sikit. Senang nak jumpa Ustaz Azhar ya. Saya pun alhamdulillah ya, banyak isu-isu dan soalan-soalan hak saya rasa tak boleh nak buat sedih. Kadang-kadang kita manusia biasa, kadang-kadang benda-benda hak katanya. Contohnya apa yang saya berlaku, kes hantu bonceng. Benda tu bukan niat saya. Bukan niat saya. Kita pun bukan bodoh kata gitu. Maknanya kita tahu itu Rasulullah kita, takkan kita nak kata gitu. Tapi kita, tapi kesilapan saya situ, mana masa edit, masa dubbing semua dok sedo benda tu. Jadi tahu-tahu tu big. Oh, maknanya. Tapi tak apalah, benda lepas. Tapi alhamdulillah, tepukan Ustaz Azhar kerana menjawab masalah saya gitu. Alhamdulillah. Ya Ustaz. Oh, mic depan Ustaz. Oh, dia duduk belakang tu. Oh. Dan apa pun cakap seorang. Oh. Kita, kita nak jadi ustaz kau mana? Ya, oh. Oh. Jadi. Jadi dah. Odoh, jadi. Kita. Oh. Klik. Oh. Dok Ustaz yang gini. Oh. Orang kata Ustaz belum pernah main gitar sungguh Ustaz. Hai dah. Dah anda. Kita boleh sikit-sikit ah. Dok sungguh. Ya ke dah? Oh. Nak tengok kita terang kan? Nah, tengok. Gitar-gitar. Hmm. Bandar sungguh ke dok ni? Dah haji tengok main? Eh, tu main mau lu. Ha. Jap eh. Volume. Sini. Ya dok payah Ustaz, ada wayar dah tu bawah tu. Dia bukan. Bukan gitar kapuk Ustaz. Gitar elektrik. Ni. Oh. Oh. Ada karang kan? Ada karang. Tidak bunyi. Goreng kot lagu? Buat macam... Apa kuat sikit kot? Kami... Volume. Tak bunyi ada tak? Volume kita. Ha. Allah. Tak tahu bila. Kau cakap moh agama ni kan? Ha. Tak apa. Aku boleh main gitu. Oh, dah bunyi. Ah, tu dia. Dengar. Aduh. Tu je lah kita tahu. Sekok je. Sekok je. Kok benda panggil? Oh ni, kok C sharp major tolak ke dalam. A minor. Ingat meja kaki tak kata. Aduh. Okey, kita tengah. Hmm. A. Kita dulu rajuk kita B selalu. D A tak dalam belajar dulu. Main je kau. Kok B, lepas tu sekolah boleh B sama. Ya. Syang Kamikaze ajar situ ke tadi, Ustaz? Ni, sedap oh. Lagu dia ni. Oh, tu ni lagu hotel ni, motel desa. Hotel ni? Dok, Ustaz, ni permintaan tadi. Orang mesej saya nak tengok Ustaz main gitar. Hai, dah, dah. Tak, sungguh. Sungguh, Ustaz. Dah, main. Ustaz. Awak main, Ustaz. Ha. Nizam buat lagu, saya nyanyi. Ha. Kok. Kok, B major 7 diminish. Kasih ni situ. Je goreng lagu. Blues. Mana. Kau ni mana? Boleh main coket.
Letak catong, letak catong. Kursi dia ni? Ah, tu dia. Kita tak biasa main tu diri gini.